Kalau dah macam daun keladi ni, masa hujan tak buka wiper pun tak ada masalah ni guys. Cermin depan ni, kalau korang tak pakai coating kan, confirm air melekat. Nampak tak? Air yang halus-halus tu, dia tak turun ke bawah. So, kalau drive waktu hujan, korang kena buka wiper tu laju, baru nampak jalan. Tapi ada satu coating ni, kalau korang pakai, settle masalah tu. So, dekat depan aku sekarang ni, glass coating daripada Tivo. Glass coating ni bukan untuk cermin depan je tau, tapi termasuklah semua cermin yang ada dekat kereta korang. Okay, so untuk apply glass coating ni, mudah je guys. Mula-mula korang bersihkan dulu permukaan cermin. Sebaiknya korang basuh lah, lepas tu lap sampai kering. Lepas tu korang letak glass coating ni dekat span yang dia bagi. Lepas tu korang sapulah dekat cermin sampai rata. Last sekali pakai kain yang dia bagi ni, kita lap sampai kering. Okay guys, so bila dah siap, korang boleh nampak dekat sini perbezaan dia. Yang sebelah kiri ni kita dah pakai glass coating daripada Tivo, dan yang sebelah kanan ni belum lagi guys. Korang boleh nampak air still melekat dekat sini. So kita sambung sapu glass coating ke semua bahagian. Alright guys, so inilah hasil dia guys. Sebiji macam daun keladi kan. So guys, kalau korang berminat dengan glass coating daripada Tivo ni, aku dah provide beg kuning, so korang boleh tengok dekat situ. Okay, ciao.